Hi, Assalamualaikum, 6 Beta. Today what I going to learn, either or, neither nor. Ini ialah topik grammar dan topik ini adalah sangat penting. Okay? Dan kita kena betul-betul faham cara untuk menggunakan either or dan neither nor. Okay, semua boleh buka muka surat 90 of your textbook. Before that, before kita start kita punya exercise, I want you to listen to my teaching first. Okey, pertama sekali saya nak terangkan tentang apakah itu either or. Okey, either or dan neither nor, ini ia sebenarnya adalah perkataan yang kita gunakan untuk menggabungkan dua ayat. Okey, kita boleh gabungkan dua ayat dalam satu ayat saja. Okey, tetapi kita kena faham penggunaan dia macam mana. Okey, either or. Either or ni maksudnya, kita memilih salah satu. Yang ini atau. Ni atau ni. Yang ini atau yang satu lagi. Okey. Jadi maksudnya dalam bahasa Melayu, dia bermaksud sama ada yang ini atau yang satu lagi. Ini maksud dia dalam bahasa Melayu. Okey. Cuba tengok awak punya textbook. Look at your textbook. Muka surat 90. Okey. Look at the yellow boxes here. Tengok yang kotak warna kuning sini. Okey. You can go left. Awak boleh pergi kiri. You can go right. Awak boleh pergi kanan. Awak boleh pergi salah satu. Okey. You can go either. Awak boleh pergi sama ada ke kiri atau ke kanan. Awak boleh pilih. Okey. So, bila ayat tu jadi macam tu, saya bagi contoh ayat lain lah. Ya. Contoh yang, I can choose. Nah, saya boleh pilih. Saya boleh pilih either sama ada the red pen sama ada pen warna merah or atau the blue pen ataupun pen warna biru. Jadi saya boleh pilih salah satu, yang mana satu saya nak. Okey. Ini ialah penggunaan either or. Okey, faham? Yang pertama sekali kita kena faham ayat tu nak cakap apa. Apa yang ayat tu nak sampaikan. Baru kita boleh pilih sama ada kita nak menggunakan either or ataupun neither nor. Okey, sekarang kita nak tengok neither nor. Neither nor ni macam mana pula? Alright. Benda ni tak susah, senang je. Yang penting kita kena faham. Okey. Dan bila kita dah faham, kita kena apply. Apply ni maksudnya guna. Kalau kita tak guna, nanti kita lupa. Hilang ingatan. Okey. So, next. Neither. Dah ada N, tambahan N kat sini. Neither. No. Neither no maksudnya, dua-dua pun tidak. Dia ada dua benda. Dia masih ada dua. Dan dua-dua tu tak. Dia ada perkataan not di situ. Okey. Now, tengok lagi sekali pada kotak kuning ni. Yellow boxes. Kat sini nampak? They are not my schoolmates. Mereka bukan saya punya kawan sekolah. They are not my friends. Mereka pun bukan kawan saya. Dua-dua pun tidak. Kawan sekolah pun tak. Kawan pun tidak. Okey. Jadi bila kat sini dua-dua tidak, kita boleh gabungkan ayat tadi menjadi satu ayat. Menggunakan neither, no. So kita kata apa? They are, mereka adalah, mereka adalah neither. Neither ni dia dah start kata tak. Okey, kat sini macam ya lah. Mereka adalah. Tapi kat sini neither. Maknanya dia nak cakap mereka dua-dua tidak. They are neither my schoolmates. No, nampak? No. My friends. Okay, nampak? Okay. They are, mereka adalah. Neither, tidak. My schoolmate, saya punya kawan sekolah. No, mahupun. My friends, kawan saya. Dua-dua tidak. Okay. So, sekarang ni, I want you to look at the exercise below. Tengok muka surat yang bawah. Join the sentences menggunakan using either or ataupun neither nor. Okey, cuba yang kat bawah ni dulu. Okey? Saya tunggu.